Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya nak tunjukkan bagaimana nak potong benda yang kita tak perlukan dengan menggunakan AutoCAD. Okey, seperti ini. Jadi saya letak front view. Okey, macam ni. Saya tukar kepada 2D wireframe. Okey, dapat ni lagi mudah. Okey, first kali saya buat satu kotak. Saya tukar UCS, enter. Saya jadikan ni sebagai view dia. Okay, jadi saya buat rectangle. Okay, contoh saya nak buat yang tengah ni saja. Okay, saya letak side OS. Okay, saya onkan midpoint, quadrant. Yang ni yang main saya akan onkan. Saya buat isi rectangle. Okay, contoh saya nak buat yang atas ni je. Jadi saya buat satu kotak. Lebihkan lagi besar daripada tu. Jadi saya ambil kotak ni, enter. Saya pilih midpoint ni. Saya letak lebih kurang untuk midpoint kat sini. Okay. Jadi saya tukar UCS balik. UCS balik, saya buat plastik. Saya dah ada satu kotak sini. Saya extrudekan dia dulu. Okey, sekarang saya boleh subtract, SUB, enter. Saya tekan benda yang saya nak simpan, enter. Dan saya tekan benda yang saya nak buang. Dia akan jadi macam ni. Jadi yang ni kita boleh buat macam ni. Ini adalah contoh mudah bagaimana kita boleh subtract bahan supaya kita nak potong. Ini adalah jawapan kepada pertanyaan salah seorang peserta AutoCAD Media Tekno. Semoga bermanfaat. Sekian wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berilmu untuk berjasa pada cara bermanfaat.